Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Salam sejahtera Malaysia, berita seterusnya dipetik daripada astroawani.com bertajuk Agung Dedah terima ratusan surat rintihan daripada rakyat. Yang di-Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Rayyatuddin Al-Mustafa Billah Shah pada hari ini telah mendedahkan bahawa baginda telah menerima ratusan pucuk surat yang telah diutus oleh rakyat. Bertitah ketika merasmikan mesyuarat pertama penggal keempat Parlimen ke-14 di Dewan Rakyat, Al-Sultan Abdullah Rayyatuddin Al-Mustafa Billah Shah telah memberitahu surat tersebut mengandungi rintihan penuduka daripada rakyat yang mengharapkan seribu harapan. Titah Seri Paduka Baginda lagi, rakyat jelata juga mahukan agar sinar perubahan dapat mereka kecapi dengan segera bagi meneruskan kehidupan seharian seperti biasa. Katanya, nasihat beta kepada semua ahli yang berhormat, jangan sama sekali meletakkan masa depan negara dan rakyat beta sebagai taruhan dalam percaturan untuk mencapai agenda tertentu. Justru beta menyeru kepada ahli-ahli yang terhormat sekalian untuk mengembalikan fokus kepada usaha memerangi pandemik COVID-19 serta membawa kembali sinar harapan kepada rakyat beta dan negara tanah tumpahnya darah kita. Titah Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agung. Sekian berita, Daulat Tuanku.